Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal illa 'alal zalimin. an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh wa nusalli wa nusallim ala an-nabiy al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'a saudara muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah taala sekalian alhamdulillah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala sekali lagi kita dapat bertemu di ruang udara IKIM FM untuk kita meneruskan lagi perbincangan kita dalam surah Al-Mumtahanah yang mana kali ini insya-Allah tuan-tuan kita akan sambung pada ayat yang keempat iaitu firman Allah Subhanahu wa taala a'udzubillahi minasyaitonirrajim qad kanat lakum uswatun hasanatun fi ibrahima walladhina ma'ahu id qalu اذ قالوا لقومهم انا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوه والبغضاء ابدا حتى حتى تؤمنوا بالله وحده الا قول ابراهيم لابيه لاستغفرن لك وما املك لك من الله من شيء Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal maseer. Sadaqallahul azim. Maksudnya sesungguhnya telah ada contoh teladan yang baik untuk kamu pada diri Ibrahim dan orang yang bersama dengannya ketika mereka berkata kepada kaum mereka sesungguhnya kami berlepas diri daripada kamu dan daripada apa yang kamu sembah selain daripada Allah. Kami menyangkal akan kamu dan telah nyata antara kami dengan kamu ada permusuhan dan kebencian selama-lamanya. Sehinggalah kamu beriman kepada Allah sahaja. Kecuali perkataan Ibrahim kepada bapanya, sesungguhnya aku akan memohonkan ampun bagimu dan aku tak dapat menolak sesuatu pun daripadamu iaitu kedatangan seksa Allah. Ibrahim berkata, Ya Tuhan kami, hanya kepada engkaulah kami bertawakal dan hanya kepada engkaulah kami bertaubat dan hanya kepada engkaulah tempat kami kembali. Tuan-tuan dan -tuan, rahmat Allah Ta'ala sekalian. Itu merupakan kita lihat terjemahan daripada ayat yang keempat. Kalau kita lihat sebelum ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menjelaskan larangan menjalinkan persahabatan dengan golongan kufar dengan menyatakan sebab-sebab yang menghalang mereka daripada meneruskan persahabatan itu antaranya pengusiran terhadap mereka daripada kampung halaman dan keinginan mereka supaya orang yang beriman kembali kufur kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga kekufuran mereka terhadap agama dan rasul serta ajaran yang dibawa orang kafir juga akan mengganggu mereka dengan kata-kata ataupun idea jika mereka mendapat peluang tanpa Menghiraukan hubungan saudara dan kaum kerabat Maka di sini dalam ayat ini Allah Taala menguatkan larangan itu Dengan memerintahkan mereka Supaya mencontohi Nabi Ibrahim alaihissalam Dan juga yang bersama dengannya Ketika mana baginda dan yang lain itu Berlepas diri Ketika baginda dan orang beriman bersamanya itu Berlepas diri daripada kaum mereka yang memusuhi yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan dengan jelas kepada mereka sesungguhnya kami berlepas diri daripada kamu dan disebut juga dalam tafsir al-Marari bagaimana al-Faraq berkata Rasulullah SAW bertanya wahai Hatib bin Abi Baltah ah, Apakah kamu tidak boleh menjadikan Nabi Ibrahim sebagai teladan ketika baginda berlepas diri daripada keluarganya supaya kamu mengetahui bahawa perasaan kasih dan benci kerana Allah itu merupakan ikatan iman yang paling kukuh. Tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Maka kalau kita lihat dalam ayat ini tuan-tuan setelah Allah melarang orang mukmin itu menjadikan orang kafir sebagai teman bermesra Uh, ketua utama golongan kafir Yang uh, memusuhi umat Islam Dan menyebutkan halangan-halangan Daripada larangan tersebut Sebab Allah larang uh, Bermesra dengan golongan kufar itu uh, Kerana mereka dihalau Oleh golongan kufar itu Sehingga terpaksa berhijrah dan golongan kufar itu golongan musuh itu menginginkan orang mukmin supaya kufur kepada Allah taala supaya dan mereka juga berusaha menghalang orang mukmin daripada memperoleh hidayah Allah Subhanahu wa taala sebaliknya mereka ditarik supaya mengingkari rasul dan juga agama yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebagaimana kita sebut juga tadi dalam ayat sebelum ini menyatakan bagaimana orang kafir itu jika ada peluang pada bila-bila masa dia akan memusuhi dan menyakiti orang yang beriman sama ada dengan tutur kata atau perbuatan atau fikiran yang boleh merosakkan hubungan dengan kem keluarga maka dengan itu di sini dalam ayat 4 ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan ataupun menggesa orang beriman supaya mengambil contoh daripada perjalanan Nabi Ibrahim AS. Allah menyatakan sesungguhnya kamu wahai orang beriman bolehlah mencontohi dan mengambil teradan jejak langkah Nabi Ibrahim AS bersama pengikut-pengikutnya ataupun orang yang beriman dengannya. Ingatlah ketika mana mereka itu mengatakan kepada golongan kufar sesungguhnya kami berlepas diri daripada kamu daripada berhala-berhala yang kamu menyembahnya selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam tafsir Ibn Kathir juga menyatakan bagaimana Allah taala berfirman kepada hamba-hambanya yang beriman yang telah dia perintahkan agar mereka itu memusuhi golongan kufar yang memerangi mereka supaya menjauhi daripada golongan kufar itu. Qad kana lakum uswatun hasanah fi Ibrahim wal ladzi nama'ah. Sesungguhnya telah ada suri teladan ya sudah telah ada suri teladan yang baik bagimu pada Ibrahim dan juga orang yang bersama dengannya yakni para pengikutnya yang beriman kepadanya Tentuan yang dirahmati Allah berkata al-imam al-alusi menyatakan bila Allah sebut qad kanat lakum uswah hasanah sesungguhnya telah ada suri teladan yang baik bagi kamu fi Ibrahim pada Nabi Ibrahim AS maka ini merupakan perkara takkit satu penegasan supaya golongan beriman ini mencontohi Nabi Ibrahim untuk mengengkari golongan kufar supaya jangan melakukan kesilapan dengan bermesra ataupun meletakkan pengharapan ataupun meminta pertolongan kepada golongan kufar yang memusuhi umat Islam. Maka dengan sebab itu takkid ini, penegasan ini diikuti dengan perintah ataupun membawa kisah Nabi Ibrahim AS. Allah Ta'ala menceritakan tentang Nabi Ibrahim dan juga orang yang beriman bersamanya. Untuk memberitahu bahawa sesungguhnya kecintaan dan kebencian itu hanya kerana Allah SWT. Dan kekasih sayang kerana Allah kebencian kerana Allah itu merupakan satu perkara yang paling utuh dalam mengukuhkan keimanan kepada Allah maka dengan sebab itu tidak sewajarnya seseorang itu lalai daripada perkara ini dia mengatasi segala-galanya tuan-tuan kasih sayang kerana Allah kecintaan kerana Allah kebencian pada sesuatu pun kerana Allah ini merupakan perkara yang sangat-sangat penting melebihi hubungan kita dengan adik beradik dengan waris dan sebagainya maka dengan sebab itu Allah Taala juga menyatakan di sini uswah hasanah uswah hasanah itu merujuk kepada satu ikutan yang baik maka di sini merujuk kepada disebut dalam tafsir al-wasid ala sabilil madah Ayat itu bila sebut uswah, has, uswah hasanah itu nak menunjukkan bagaimana pujian-pujian yang diberikan supaya orang golongan beriman ini mengikuti jejak langkah nabi Ibrahim AS. Iaitu uh, jejak langkah batu tu uswah itu sebagaimana kalau kita lihat ada juga ayat Quran yang menyatakan laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah. Sesungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah itu contoh teladan yang terbaik. Maka Nabi SAW juga menjadi menjadi contoh contoh yang terbaik untuk diikuti. Begitu juga di sini Allah Subhanahu wa taala menyatakan tentang bagaimana sesungguhnya bagi kamu suri teladan yang baik pada Nabi Ibrahim dan orang yang beriman bersamanya. Nabi Ibrahim dan orang yang telah menyertai baginda dalam keimanan yang telah menyediakan diri dengan tidak ragu-ragu untuk benar-benar menyembah melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. yang dirahmati Allah dan uh, jelas juga kalau kita lihat munasabah ayat uh, dengan ayat yang sebelum sebagaimana yang kita sebut juga tadi, sebagaimana juga yang dinukilkan dalam tafsir Al-Munir oleh Al-Syekh Dr. Wahbah Zuhaili uh, menyatakan munasabah ayat iaitu selepas daripada larangan untuk mengambil golongan kufar yang memusuhi umat Islam itu sebagai penolong sebagai teman mesra kerana untuk mengukuhkan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala kita tak boleh mengambil golongan tersebut sebagai penolong-penolong dan di sini Allah taala menyuruh supaya mengambil contoh daripada Nabi Ibrahim dan juga mereka yang beriman dengannya dalam konteks Nabi Ibrahim dan orang yang beriman dengannya itu mereka itu membebaskan diri daripada golongan kufur dan juga disebut tentang bagaimana kewajipan untuk kita benci kepada mereka bukan benci atas batang tubuh mereka tidak uh, tetapi benci itu kerana Allah Subhanahu wa taala kerana mereka itu menzahirkan permusuhan dengan orang yang beriman dan mereka kufur kepada Allah Subhanahu wa taala dan dijelaskan bukan benci itu semata-mata benci kerana mereka kerana mereka tidak benci itu kerana permusuhan mereka dengan agama Allah Subhanahu wa taala tetapi sekiranya mereka beriman kalaulah mereka itu kembali ke pegajalan mereka beriman maka tidak akan berlaku lagi permusuhan ataupun tak akan berlaku lagi tidak mengambil mereka sebagai penolong maka itulah yang disebut dalam tafsir Al-Munir. Jadi tuan-tuan dan -tuan, dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Dan berkata Abu Hayyan dalam tafsir Al-Bahrul Muhid. Dia kata apabila larangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk mengambil golongan kufar itu sebagai penolong maka di sini Allah Subhanahu Wa Ta'ala mendatangkan kisah Nabi Ibrahim alaihissalam dan juga sirah perjalanan kisahnya dan juga mereka beriman dengannya ketika mana mereka itu membebaskan diri daripada golongan kufar maka di sinilah menjadi satu kewajipan kepada orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mengambil contoh dan teladan daripada sikap Nabi Ibrahim alaihissalam dan orang yang beriman bersama-samanya dalam konteks mereka itu membebaskan diri daripada golongan yang kufur kepada Allah Azza wa Jalla. Tentuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Maka dengan sebab itu di sini, Uh, jelasnya kalau kita tengok Allah Subhanahu Wa Taala telah menyatakan telah memberitahu kepada orang beriman dengan arahan supaya mereka itu menjauhi uh, daripada mengambil golongan kufar itu sebagai penolong uh, dan uh, mengambil contoh yang baik daripada Nabi Ibrahim alaihissalam yang merupakan uh, bapa segala para nabi dan juga mengambil contoh daripada orang yang beriman bersama dengan pengikut-pengikut uh, Nabi Ibrahim AS ketika mana Mereka berkata kepada kaumnya Inna bari'un minkum Kami ini berlepas diri daripada kamu Likufrikum billah Kerana kamu kufur kepada Allah SWT Dan Kami juga Bari'un min kulli ma ta'budun Min ghairillah mil asnam wal andat Dan kami juga Melepaskan diri Kami tak bersama dengan kamu Dengan apa yang kamu sembah Selain daripada Allah dengan berhala-berhala dan sebagainya dan kami tidak boleh menerima uh, kerana berhala-berhala uh, ataupun sembahan-sembahan kamu itu tidak boleh memberi manfaat apapun. Uh, sedangkan ia tidak berakal, dia tidak mendengar, dia tidak melihat. Maka di sini satu perkara tuan-tuan uh, yang disebut juga dalam tafsir Al-Munir oleh al Dr. Abu Zuhili nak menyatakan, uh, nak memberi paham ayat ini, nak memberi paham kepada golongan yang uh, memberi ataupun bersifat mesra dengan golongan kafir dan itu dan kalau kita tengok sebab nuzul itu adalah hatib lah hatib bin Abi Baltaah anna seolah Allah nak bagi tahu Allah Taala nak bagi tahu kepada hatib Tidakkah kamu melihat ya Hatib? Tidak kamu mau ambil pengajaran ataupun ikut Nabi Ibrahim? Yang mana Nabi Ibrahim itu dia membebaskan diri daripada keluarganya, daripada kaumnya, daripada bapaknya sendiri. Maka kamu juga kena bebaskan diri daripada keluarga kamu, apabila mereka itu tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang Allah taala sekalian. Cumanya berlaku khilaf di kalangan ulama bila disebut Nabi Ibrahim alaihi salam dan juga wallazi namahu dan mereka yang bersama dengannya. Siapa mereka yang bersama dengannya? Berkata At-Tabari dalam tafsir At-Tabari dan selainnya menyatakan bahawa maksudnya para anbiya yang bersama-sama ataupun yang berada pada zaman Nabi Ibrahim alaihissalam yang berada dekat dengan dia dekat dengan dengan zaman dia maknanya bila sebut tentang uh, Ibrahim uh, walladzina amanu ataupun Ibrahim uh, walladzina ma'ahu uh, ambil contoh daripada Nabi Ibrahim dan mereka yang bersama dengannya kata at-tabari dalam jamiul bayan fi ta'wil ayul qur'an ...Ibn jarir at-tabari menyatakan bahawa ia merujuk kepada para anbiya yang bersama-sama ataupun yang uh, dekat hampir waktunya dengan zaman nabi ibrahim alaihi uh, salam kerana apa apa rasionalnya pandangan ini kerana uh, didapati bahawa uh, tidak uh, kita dapati bahawa pada zaman nabi ibrahim atau nabi ibrahim itu sendiri dia tidak ada orang yang mengikutnya yang beriman pada Allah Subhanahu wa taala ketika mana dia menentang Namrud dan uh, dalam uh, sahih bukhari dinyatakan uh, ketika mana Nabi Ibrahim berkata kepada isterinya Sarah ketika mana mereka itu nak berpindah ke Syam uh, nak berhijrah daripada negeri Namrud itu maka uh, Nabi Ibrahim menyatakan ma alal ardi man ya ghairi wa ghairuk uh, tidaklah di atas muka bumi ini ataupun tempat kita ni yang menyembah Allah melainkan aku dan juga kamu ha, sahaja. Ha, maka dengan sebab itu ini disebut dalam Sahih Al-Bukhari. Ha, maka di situlah Ibn Jarir At-Tabari menyatakan bahawa ha, yang bermaksud Nabi Ibrahim itu iaitu yang merujuk kepada Nabi Ibrahim dan juga walladzina ma'ahu mereka yang bersama dengannya itu walladzina ma'ahu itu merujuk kepada para anbiya yang berada pada zamannya itu. Itu satu Dan berkata Ibn Ashur Dalam At-Tahrir wa-Tanwir Dia kata bahawa Yang maksud al lazina ma'ahu itu Mereka yang bersamanya Adalah merujuk kepada Mereka yang beriman Dengan Nabi Ibrahim Yang mengikut Petunjuk Nabi Ibrahim Siapa mereka? Yang pertama Isteri Nabi Ibrahim sendiri Iaitu Sarah Yang kedua Anak selaganya Iaitu Lut Iaitu Nabi Lut a.s Dan pada ketika itu Nabi Ibrahim tidak mempunyai anak Ha, maka dengan sebab itu uh, bilamana uh, merujuk kepada orang allalladhi wal, uh, ma'ahu itu mereka yang bersama dengannya itu domerhu hu itu uh, kembali kepada Nabi Ibrahim uh, dan juga Uh, tiga orang itulah mana tiga saja itu mengikut apa yang disebut oleh ibnu uh, Ibn Ashur. Baik, tuan-tuan dan -tuan, Allah Ta'ala sekalian banyak lagi yang akan kita bincangkan dalam ayat 4 surah Mumtahanah ini tetapi nampaknya masa tak mengizinkan dan insya-Allah kita akan sambung lagi pada seri yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Untuk kali ini sekadar itu dulu. Aku ulul wa astaghfirullah al-'azhim li wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. warahmatullahi wabarakatuh.